Salam sejahtera. Dalam situasi tertekan ini, Ketua Jurulatih Skuad Senior Harimau Malaya, Kim Pan Gon sudah tiba di Cambodia kemarin untuk memberi sokongan penuh kepada Ketua Jurulatih I. Elavarasan dan anak-anak buahnya. Turut hadir penolong Ketua Jurulatih Harimau Malaya, Pau Marty. Bintang muda Selangor FC, Muhairi Ajmal, dilihat diberi tunjuk ejar spesifik dan peranan utama untuk perlawanan penting melawan Vietnam Isnin ini. Marilah kita mendoakan agar kemenangan berpihak kepada skuad Harimau Malaya sekaligus menghidupkan peluang mara ke suku akhir.